UiTM gagal memanfaatkan kelebihan di gelanggang sendiri apabila tewas 3-1 kepada DRB Highcom. Seawal minit ke-9, DRB sudah di depan. Percubaan Muhammad Ariz Zaidi dari luar kotak penalti menewaskan penjaga gol UiTM Muhammad Hafiz Abu Bakar. Minit ke-22, giliran Muhammad Fakrullah Rosli menggandakan jaringan DRB. UiTM bagaimanapun berjaya merapatkan kedudukan berpunca dari sepakan sudut yang disempurnakan Muhammad Nur Salam Zainal Abidin. Bersambung babak berikutnya, aksi berbalas serangan terus ditampilkan kedua-dua pasukan. Namun pada minit ke-66, DRB sekali lagi membolosi peti gol susulan sepakan percuma Teru Zaku Tanaka yang ditanduk masuk Ivan Babic. Kedudukan 3-1 kekal sehingga whistle penamat sekaligus kemenangan kedua buat DRB Highcom selepas 4 perlawanan.